Assalamualaikum guys. Okay guys, selamat petang. Wajah ucapkan kepada korang semua guys. So Wajah dekat kedai. So hari ni Wajah nak tunggu satu orang member nak pergi tengok apa? Kamera. Actually bukan, sebenarnya bukan kamera lah guys. Sebenarnya Wajah nak pergi tengok handphone lah. Handphone untuk buat video. Kawan-kawan kan tahu Wajah memang buat video memang gunakan handphone kan. So sebelum ni Wajah gunakan handphone ni Oppo F11 Pro kan. So member Wajah nak recommend Wajah lah. Ada satu dia kata, handphone ni cantik Wak, kalau Wak pakai kan, buat video mesti tip top, mesti terbaik. Jadi Wajah pun tak tahu apa handphone yang dia nak recommend kan. Jadi Wajah nak bawa korang lah pergi dekat Setcom, dekat je kat kedai Wajah kan. So tanpa membuang masa lagi guys, dia pun dah sampai kat kedai Wajah. Jom kita pergi terjah Setcom. Jom stay tuned. Ok guys, sekarang Wajah dekat Setcom. So kita nak tengok telefon. Tolong tengok telefon. Kita nak check telefon unboxing. Wajah bagi korang unboxing yang nama Apple. Apple 12 nak buat content, buat rekod kan. Kita tengok power tak dia main video. Sebab sebelum ni Wajah pakai ni Oppo F Pro 11. So kita cuba pula Apple 12 apa cerita. So Wajah kat saya pun member Wajah pun pakai Apple. Racun kuat. Bukan racun. Unboxing guys, unboxing. Tengok. Unboxing. Mau ini tolong unboxing kan. Jeng jeng. Okay, so korang akan tengok ni. Sebab dia akan pakai untuk konten memancing nanti. Kita hanya pakai untuk buat video je. Bukan untuk pakai telefon tau. Kita nak pakai untuk buat video je. Masih cun. Wajah kat Setcom. Setcom. Ya, okay. Dah cek. Korang boleh tengok guys. Boleh tengok. Ini dah dia unboxing. So dapat package jam Apple. So kita tunggu, kita tunggu habis PKP guys. So bila habis PKP ni kan, kolam, bila buat jam pergi kolam, buat jam nak test ni tengok dia berantai tak. So kita terpaksa unboxing kat sini lah. Nanti buat jam sambung sikit lagi kan, kita tengok kan. So ni Apple. Apple 12. Tak pakai pun tak pandai kan. Dah ini betul. Mana nak picit kan. Touch mana? Agak menjadah dia. Touch tengah dua kali. Ready habis kan? Oh tak, dia dah off. Dia dah off. Kena on balik belah kanan. Belah kanan. Ok guys, tengok Wajah lah tak pandai nak pakai canggih. Tak tu naya lah. Wah tu keluar Apple. Bisik kat Pakai terus ke? Pakai lah.
Simpan lah lepas PKP. Kita pakai guys. Okay, buat Jas simpan balik. Simpan balik. So nanti lepas PKP kita record dekat kolam. Tengok Apple power tak dia punya ni. Kan? Ya, ya. Okay guys, jom kita keluar, jom. Kita keluar. Sekarang kita keluar. Kita keluar. Xiao Qie Xie Xie ni. Sini hui le. Selcom guys. Jom. Selcom ni dekat je dengan kedai Wak Jah. Wak Jah punya kedai kat ujung sana. So kat sini Selcom. Sana kedai Wak Jah. Kejap lagi Wak Jah masuk kedai, kita boleh cerita panjang lebar. Jom. Sebelum nak masuk kan, kita tengok. Kau tengok Wak Jah punya kru eh. Ini dia. Yang tukang sapu. Haikal. Hello. Okey, Haikal, kau pakai Apple apa kan? iPhone XR. XR. Kau tengok guys, anak buah Wak Jah kau tengok pakai Apple. Tu yang tak boleh tahan tu. Anak buah pakai Apple. Tokey pakai cak ayam je. Kita tanya si Awi. Awi, pakai Apple apa? 7 Plus. Tengok, seorang lagi pakai 7 Plus. Anak buah, guys. Jamal mana, Jamal? Jamal. Kita tengok, tengok Jamal. Jamal tengah semayang kot. Tunggu sekejap. Okey, dia dah lepas. Hello, Mal. Ha? Kau pakai Apple eh? Apple apa? iPhone XR. XR. Ah, kau tengok guys. Anak buah Wak Jah kru. Semua pakai Apple. Aku pun tak tahu apa kelebihan Apple ni. Nanyalah. Awi. Suka betul dengan pakai Apple. Tolong ambil durian Belanda satu. Haus ni, haus. Ada surprise. Surprise. Thank you. Guys, jom kita masuk Wak Jah punya ofis. Wak Jah punya ofis. Kan? Yang tak pakai Apple si Sarin je. Dengan Wak Jah pakai Android. Kita biasa ada. Apple tak minat. Yahudi. Nanya lah. Yahudi. Nanya dia orang guys. Hai, so, Wak Jah beli Apple lah. Tak lah, bukan. Gila lah. Sekarang kita unboxing lepak, lah. Kita lepak tu, kita lepak. Bagi dia, bagi dia bertenang. Cuba unboxing. Kita bagi dia bertenang tu. Ini confirm dia keluar. Eh? Termasuk 11 Pro Max. Nanya ni. Gila, 11 Pro Max. Kita lepak tu. Buat bertenang, guys. Buat bertenang. Okey, kita fokus ini. Kita letak dulu guys. Tengoklah. Okay guys, minum dulu. Air durian Belanda, alhamdulillah. So dia orang, Wak Jah punya crew dia nak tengok guys. Apa Wak Jah ambil? Korang semua dah tengok tadi kan? So ni dia. Apple 12. Boleh mah? Okay. Apple 12. Okay. Itu dia. Tanya eh. Apple 12. Ini dah bukan Wak ni. Apple 12. Wak tak pakai Apple. Okey, so tengok. Jamal. Sumpahlah. Haikal, sinilah. Dia orang semua pakai Apple termasuk Xiaomi. Termasuk orang rakam ni pakai Xiaomi kan. Okey. Tapi Apple ni Wak Jah bukan pakai untuk buat telefon tau. Aku nak untuk mancing. Untuk buat mancing. Kan? Untuk mancing kan. Untuk mancing. Jadi kita nak tengok Apple ni power ke tak power dia main video guys. Kan? Wak Jah tak pakai lah. Macam korang separuh orang suka bergaya pakai kan. Orang nak tengok Apple lah. Tak ada. Wak Jah akan letak kat sini lah. untuk buat video. Untuk buat video. Untuk korang. Pasal tukang bakar ni lah. Mana tukang bakar? Tukang bakar masuk. Aduh. Punca. Ni punca. Dia ni punca. Sebab dia ni memang pakai Apple. Jadi dia bagi tahu Wak Jah. Wak, dia punya kualiti video dia memang terbaik lah. Kan? Jadi Wak Jah pun tak pernah pakai lagi untuk buat video.
So bila kawan-kawan dah bakar, ramai sangat bakar kan. Ha, jadi Wak Jas nak cubalah. Wak Jas ingat nak ambil tu S Samsung S21 kan. Ha, tapi ramai lah bakar ambil Apple kan. Ha, jadi kita cubalah. Harap nak harap PKPB dah tak ada. PKP sambung lagi kan. Ha, jadi kita simpan dulu kan. Ha, nanti lepas ni video kan. Kalau video mancing korang akan tengok Wak Jas layan pakai Apple. Apa cerita ni Apple. Okay guys. You are a champion.